Okay, so sekarang kita nak buat proses pembuatan sabun. Okay, jadi mula-mula KK, Tan Sik K, masuk dulu 50 cm padu larutan natrium hidroksida 5 mol ke dalam beaker. Okay, next kita masukkan minyak sawit. Okay, ram. Ha. Hidupkan petu Bunsen. Okay, kita sambung. Okay, Tan Sik K akan kacau dua-dua larutan selama 5 minit. Boleh Tan Sik K? Ada sate. Ini bukan sate, ini minyak. Kita masukkan 50 cm padu air suling dan juga 3 sudu garam. Kita kacau lagi sampai beberapa minit. Okey, Maria, dalam ni ada apa? Maria campur dengan apa? Dengan orange. Dengan orange. Untuk bau orange saja. Mana jus orange? Okay, ini jus orange daripada kumpulan Maria. Okey, kumpulan ini guna apa? Daun 50. Daun pandan dengan orange jus orange. Oh, okay, dengan jus orange. Ya. Okay, selepas beberapa minit, okay, kita masukkan campuran minyak tadi ke dalam gelaran kuih dan juga kertas kuih. Okay, sini hati-hati. Sikit-sikit. Kita tunggu. Indonesia akan menguji kesahihan. Sisa tu Indonesia akan letakkan bahan yang tertubah di situ dan campur dengan air. Kemudian Indonesia akan mencangkan dia. Indonesia? Minyak. Okey, rasa dengan jari apa rasa? Minyak. So, Indonesia rasa apa? Minyak. Okey, rasa licin. Ya. Okay, licin itu adalah minyak ataupun sabun.